Hai YouTube, saya Sean daripada Blastermania. So kita berjumpa kembali ya. Dan seperti biasa, kalau anda baru saja menjumpai channel yang ini, saya mengucapkan selamat datang. Dan kalau anda dah subscribe kepada channel kami, saya mengucapkan ribuan terima kasih. Dan sebagai sokongan anda lah, disebabkan kesemua ataupun hampir kesemua video kami ni sebenarnya sudah dimonetize-kan oleh YouTube. Fuh, susah betul nak cakap bahasa Inggeris ya. Artinya memang video-video kami sebenarnya semua dah tak ada lah income daripada YouTube lah. Sebab rata-rata kita menyentuh pasal Blaster ni memang sensitif lah. Dan YouTube dah tak bagi lagi ya apa-apa income ataupun ads lah kepada kami. So sebagai tanda sokongan anda kepada kami, saya tak mengharapkan banyak. Saya mengharapkan anda untuk tekan button subscribe saja, boleh? Okey, tekan button subscribe ya. Sebagai tanda anda menyokong kami lah. Dan sokongan anda lah yang akan membolehkan Sean terus berusaha lah untuk menjalankan channel yang ni. Okey, kalau anda tahu memang benda ni berisiko tinggi lah di Malaysia. So selain daripada tiada apa-apa income daripada YouTube, kita juga sebenarnya menghadapi risiko lah untuk berdepan dengan pihak penguasa ya. So harap anda faham dan tekan button subscribe untuk tunjukkan anda ni memang menyokong Blastermania ya. Tiba-tiba nak menangis pula. Okey, hari ni kita ada lagi unboxing dan model kita memang menarik lah daripada produk LDT. So kita lihatlah apa yang ada pada hari ini. Jeng jeng jeng. Trap. Tak nampak sangat. Teng teng teng. Trap. Ha. So ini produk daripada LDT ya. MP7 A1. Okey. So ni memang nampak kan LDT. Ha. Ini adalah poster yang mereka bagi ya untuk produk yang ni. Sekarang memang dapat, tapi tak sure pada masa akan datang boleh dapat lagi ke poster yang ni. Kalau poster tu saya rasa mungkin tak dapat lagi, dan juga mungkin blasternya sekali juga tak akan dapat lagi lah, disebabkan masalah China memang dah serius lah, critical. So anda lihat poster dia memang cantik, tebal, bersinar-sinar, anda bolehlah jadikan sebagai wallpaper ke apalah. Alright, dan produknya memang bukan ni lah, ini adalah stiker saja, okay, ataupun dia punya poster saja. Produknya di mana? Produknya di sini. Ha. Teneng. Memang ini adalah style biasalah LDT. So kotak dia memang tak ada lah. Tak ada kotak, ada pun kotak brown saja. Okay. So memang tak jumpa pun nama LDT di mana-mana. Cuma di stiker dia, di poster dia saja ada LDT yang ni. Okay. Dan memang style dia lah, dia bagi bag lah. So Hockler and Koch H&K lah. So dia punya bag cantik macam ni. Seperti model-model dia yang lain, semua pun memang ada bag lah. Jom kita lihat apa yang ada dalam bag yang ni. So ini Velcro lah, Velcro. So anda boleh tamparkan lah patch Blastermania ke ataupun siapa-siapa. So dah ada belum patch Blastermania? Kalau tak ada, cari di website kami ya. Beli satu lah, tanda sokong. Okay, lepas tu klik subscribe, jangan lupa. Kali ni dia tak bagi apa-apa di dalam poket depan. Kita lihat apa yang ada di dalam saja, ataupun kita nak lihat-lihat sikit dia punya bag. Adalah War Interest ni, LDT. Rasa ni lah dia punya logo saja di bag dia. War Interest, dia bukan tulis LDT, dia tulis War Interest. Oh. Okay, jom kita lihat apa yang ada dalam bag. Wait, sangkut pula.
Jom. Oops. Alright. So, seperti anda lihat, dia ada beberapa kompartmen di sini. Rasa semua kosong lah. Kita check dulu kompartmen-kompartmen dia. Okay. Tak ada apa. Kompartmen kosong. Ada satu Mac Extra. So, ini sebenarnya package daripada kami. Kita bagilah Mac Extra. Selepas ini ada lagi ke tak Mac Extra, saya tak sure. Tetapi yang surenya, daripada kami ada dua Mac lah. Okay, ini satu. Uish. Oh. So, LDT punya produk sekarang sama ada dia dah pecah belahkan ataupun dia dah tak siap pasang lah. Ini saya rasa siap pasang tetapi tak sepenuhnya. Seperti yang anda lihat, dia ada satu ketul. Nah, ini mungkin dia tak boleh buka lah. That's why dia satu ketul. Kita keluarkan dia punya hero dulu. Okay. Wow. Inilah MP7 lah. Perasaan di tangan berat oh. Memang berat oh. Okay, kita lihat lagi apa yang ada. Okay, Mac. So, dua Mac lah. Kalau selepas yang ni mungkin cuma ada satu lah. Sebab package kita bagi sekarang untuk pre-order lepas, kita bagi extra Mac satu. That's why dapat dua. Dan bukan selepas ni pun maybe satu saja. Kalau boleh dapat lagi lah. Okay, Mac dia. Cantik juga. Kita letak tepi. Apa lagi? Oh, ini Rail kiri kanan. Rail besi. Okey. Untuk pasang tepi lah. Ini nampak ada dua lubang skru kan. Kiri kanan. Okey, apa lagi? Wah. Dia punya banyak lah apa benda ni ah. Iron sight ah. Dia punya iron sight. Dia punya iron sight depan belakang. Juga daripada besi. Wah, sakit jariku. Wih. Okey, dia punya iron sight ah. Dan dia punya spring. Spring pun dia tak bagi, tak masuk lah. So, itu saja dalam kotak. Kalau setahu saya, dia memang inner barrel pun dia tak bagi lah. Saya intai-intai sikit. Yes. Inner barrel pun tak ada lah. Elek. Okay. So, ini satu. Memang berat. Okay. So, apa yang tak ada di sini, ini dia tak masukkan lagi. So, memang tak boleh nak test FPS sebab inner barrel tak ada. Spring pun belum masuk lagi. Sean tak pandai nak masuk. So, Mac ada dua. Mac dua ni bukan semua orang bagi ya. Kalau nak beli daripada ataupun dapatkan daripada seller lain, maybe dia bagi satu saja. Kita bagi dua. Kita generous sikit. Dan ini belum pasang. Ini okey lah. Tak pasang lagi sebab kiri kanan punya rail saja kan. Ini iron sight. Iron sight ni kena pasang sendirilah juga. Okay, iron sight lah. Wah, banyak betul piece dia. Nak sambung ni macam mana lah. Alright, saya tunjukkan macam ni sajalah. Dan dia juga tak ada bateri lah. Bateri pun dia tak bagi. Inner pun tak bagi. Spring pun tak masuk. Ayo. Alright. Okay. Okay, okay. Alright, so kita tukar angle sikit. Saya try cari bateri walaupun tak boleh nak tunjuk FPS ataupun apa kan, tapi dia dah ada motor semua dalam ni kan, patut dia boleh tembak blank jugalah. Kita dengar sikit sebab ni ada MOSFET lah, dia ada LDX MOSFET lah, panggil LDX MOSFET dia. Okay, macam tu ada MOSFET lah. Jom kita tengok angle yang lain. Alright, so inilah MP7 kita lah, daripada LDT. So kita tengok dulu dia punya Mac lah. Okay, kalau anda nampak Mac dia ada tulisan Made in Germany di sini, Made in Germany. Sini pun Made in Germany, tapi memang daripada nylon lah. Okay, masuk jelbo di sini lah. Okay, lubang dia sini. Okay, dua Mac. Letak tepi dulu. Lepas tu ada ni lah. Dia punya rail kiri kanan. Dia punya iron sight semua ni lah. So tengok nak pasang-pasang ah. Saya you tahulah malas-malas nak pasang kan. Okay, tak apa. Ni kita letak tepi, nanti kita timbang baru kita tengok berat dia berapa. Tapi semua ni memang daripada metal lah. Kalau anda boleh dengar lah, memang daripada metal semua ni. Okay, letak tepi. Spring. Okay, saya dah pastikan spring yang dia bagi ni extra. So saya rasa ni 1.3 lah. Saya punya caliper dah tak ada bateri, tak dapat nak check. Dalam tu memang dah ada satu spring. So ini dia bagi extra. So ni uneven punya lah. Maybe yang lebih kuat lah kot. Okay, so anda try lah ha. Alright, kita punya hero pada hari ni ya. Kita tengok secara close up. So yang ini memang dia punya dengar tak? Ting ting ting
So dia punya outer memang daripada metal. Inner memang dia tak bagi lah. So saya tak pernah nak test lah FPS sebab inner memang dia tak bagi. Sekarang you tahulah masalah China. So mereka memang tak bagi inner. So anda tak boleh shoot kan. Anda dapat tangkap pun dia tak dapat nak charge dia teruk-teruk lah. That's why tak ada inner. Kena sediakan inner sendiri lah. Okay. Yang body dia memang daripada nylon. Whole benda ni nylon. Okay, dia punya hand grip ni pun vertical grip ni memang nylon. Okay, anda tarik macam ni turun. Dan kalau anda nak lipatkan dia, anda kena tarik ini turun. Nampak tak? Ini turunkan baru boleh masukkan balik. Okay, dia punya ini ini panggil apa? Bolt catch lah sepatutnya. Okay, dia punya bolt catch ni metal. Dia punya trigger guard nylon. Tapi dia punya trigger daripada metal. Ini fire selector metal lah kot. Fire selector rasa macam metal. Okay, dan belakang. Dan dia punya ini. Okay, butt punya rod ni besi, metal. Belakang ni keras. Okay, sebelah sini dia macam ni, fire selector kiri kanan ada. Alright. Dan dia ada consider ni lah. Anda tarik charging handle. Nampak tarik charging handle. Dia akan macam ni. Okay. Dan kalau anda tarik ni, dia memang bolt catch lah. Nampak. Tarik. Alright. Okay. So di bahagian sini ada satu yang menarik. Ha, nampak. Dia ada tulis 16408-13159. Okay, dia macam tag lah. Saya tak sure number ni adalah series number ke ataupun dia memang sama untuk setiap model, setiap unit lah maksudnya. Okay, so inilah dia. Dan MP7 ni sebenarnya dia punya gearbox daripada besi ya. Kalau anda nak buka tengok gearbox dia, anda kena bukakan dua pin yang ni. Tarik ni keluar, anda boleh nampak gearbox dia. Dan juga boleh tukarkan pin, tukarkan spring di sini juga. Right. Dan dia ada MOSFET lah. Bahagian bateri di bahagian depan. Kalau anda nak masukkan bateri, anda kena bukakan yang ni. First anda kena removekan yang ni. Saya try, saya tak sure lah. Cara saya macam ni, tapi maybe anda ada cara lain. Saya tak pasti, tapi cara saya yang ni. Bukakan yang ni anti-clockwise. Clockwise lah kena nak buka. Okay, ini memang daripada besi ya. Lepas tu ini tarik saja. Tarik, ha, dibuka. So, dia punya bateri di sini. Ruangan bateri dia consider panjang tetapi tak lebar sangat. Bateri yang macam ni macam ngam-ngam saja. Macam ngam-ngam saja boleh masuk. Tapi kena adjust-adjust lah. Saya pun tak sure boleh tutup ke tak sebab saya selalu bergelut dengan bateri. Saya tak nak bergelut lah. Alright. Dan dia menggunakan connector ini ya, XT30. XT30 memang kena buat sendirilah. Susah nak dapat lah bateri XT30 punya connector. Right. Ini bateri 11V lah. Saya try dry fire dia sikit lah. Sebab dia ada MOSFET. So ini memang seronok lah. Okay, kalau anda tolakkan ni di sini memang safe. Oh, terlanggar. Ah, terlanggar lagi. Okay, safe memang tak boleh tekan lah. Kalau semi, angin agak kuat lah. Tapi tak ada inner barrel, tak boleh nak test lah. Alright, so ini semi. Ini auto. Dan kiri kanan memang boleh control lah. Okay. So, kita timbang. Keluarkan bateri. Kita buat penimbangan, lepas tu kira selesailah kita punya video ini selepas close up nanti. Okay. Hold benda ni, berat dia berapa? 1.3. Kalau masukkan part-part dia dengan mag kan, memang patut ada mag. Lepas tu ni ha, semua besi lah. Oi, jatuh. Jap. Kita masukkan slow-slow. Macam buat piramid pula. Jangan. Duduk diam-diam. 1.7 kilo. Oh, benda ni.
Dia pendek, solid, padat, dapat 1.7 kilo, memang consider sangat berat. Alright, memang build quality daripada LDT tak dapat ni nak dipertikaikan lah, memang best. So kalau anda berpeluang lah untuk buat pre-order lagi model LDT yang ni kan, nak jadi macam Snake Eye, oh dua G.I. Joe Snake Eye, so try lah dapatkan dua. Okay, video ni akan berakhir selepas close up lah, sebab tak ada inner, so tak boleh nak test FPS. Alright, kita jumpa lagi pada video akan datang. Saya Sean daripada Plastermania. Bye bye.